5 amalan, sesiapa yang melakukan amalan itu, salah satu, kemudian dia mati pada hari itu, Allah haramkan tubuhnya daripada neraka. Satu, tengok amalan ya. Satu, sesiapa yang melaksanakan solat 5 waktu dengan wuduk yang elok dan jaga waktu, dengan rokok dan sujud yang sempurna. Hadis yang kedua, yang ni lagi orang tak buat. Man hafadha ala arba'i raka'atin, sesiapa yang boleh beristiqamah, kata Rasulullah, solat sunat 4 rakaat sebelum zuhur dan solat sunat 4 rakaat selepas zuhur, haruma 'alan nar, diharamkan dia, orang yang buat tadi ni, daripada neraka. Nombor 3, sesiapa yang boleh menjaga dengan baik solat sebelum terbit fajar dan solat sebelum terbenam matahari, iaitu kata para ulama subuh dan asar, jaga dua solat. Yang keempat, man salla fil yaumi, sesiapa yang boleh solat sunat fil yaumi, setiap hari 12 rakaat, Allah mengharamkan dagingnya daripada 12 rakaat solat, termasuk yang selepas maghrib, solat ba'diyah, qabliyah tu, termasuk duha, witir. Yang terakhir untuk malam ni, apabila sampai masa Allah menurunkan rahmat kepada sebahagian penduduk neraka yang masih mempunyai kalimah la ilaha illallah, yang berbaki iman la ilaha illallah dalam hati dia, lalu Allah mengarahkan para malaikat untuk pergi mencari di dalam neraka yang sangat luas itu mereka yang berbaki sebesar zarah iman, lalu malaikat pun pergi mencari.